Kuching FA merupakan antara kelab terawal berasaskan komuniti dan daerah yang menyertai Liga Malaysia. Tidak banyak maklumat yang diperolehi mengenai pasukan ini, tetapi apa yang pasti Kuching City FC terus menghidupkan talian hayat Sarawak di Liga Malaysia. Berikut adalah 3 perkara menarik tentang pasukan Kuching City FC yang mungkin anda belum tahu. Pertama, bermula daripada bawah. Kuching City FC merupakan sebuah pasukan yang berasaskan Kelab Kuching Axis dan Akademi Bola Sepak Berpangkalan di Ibu Negeri Sarawak. Pasukan ini telah menyertai Liga Bola Sepak Rakyat LBR yang diperkenalkan oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM bagi mempromosi bola sepak amatur di semua daerah. Kuching City FC berjaya menjadi juara LBR edisi pertama dengan mengalahkan pasukan Padang Besar, lantas terus dipromosi untuk beraksi di Liga FAM 2017. Ketika musim pertama mereka di Liga FAM, Kuching City FC hanya mendapat tempat keempat dalam kumpulan B. Kuching FA hanya berjaya layak ke Liga Perdana pada musim 2020 dan berjaya menduduki tempat keenam. Hal itu lantas melayakkan Kuching City FC beraksi di Piala Malaysia setelah TFC 2 dan JDT 2 tidak dibenarkan menyertai kejohanan itu kerana berstatus feeder club. Kedua, pasukan berasaskan daerah yang masih bertahan. Tahukah anda, Kuching City FC merupakan pasukan berasaskan daerah dan komuniti yang masih bertahan serta beraksi secara profesional bersama Kelantan United? Apa yang uniknya adalah Kuching City FC masih lagi mengekalkan nama daerah walaupun terdapat mitos bahawasanya kelab berasaskan daerah susah dapat sokongan. Pasukan-pasukan lain yang berasaskan daerah seperti Hanelang FC contohnya telah hilang dari ingatan apabila tidak mampu menanggung kos operasi dan membayar gaji pemain. Ketiga, penswastaan pasukan. Kuching City FC merupakan antara pasukan terawal yang melakukan penswastaan kelab. Pada pertengahan aksi Liga Perdana 2020, Kuching FA telah diswastakan menjadi Kuching City FC setelah diambil alih oleh MNC Group. Apa yang lebih mengejutkan lagi, Kuching City FC mendahului pasukan seperti Perak, Selangor, Kedah dan Pahang dalam aspek penswastaan. Hal ini menunjukkan kelab kecil mampu menuju ke arah profesional walaupun bajet yang kecil asalkan tahu menguruskan dana. Natijahnya, diharapkan lebih banyak pasukan berasaskan daerah dan komuniti bakal mewarnai Liga Malaysia terutamanya pada tingkat profesional. Mungkin di masa hadapan kita bakal melihat kehadiran Batang Berjuntai Wanderers, KV Kodiang, Atletico Mersing dan Temerloh United beraksi di Liga Super.